علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد. Alhamdulillah, kita sambung bacaan hadis yang ke-25 pada malam ini, ya, yang berkaitan dengan bab wajib menuntut ilmu agama dan kelebihannya. Malam ini hadis agak panjang sikit, ya. Baik, saya baca hadis ni dulu, kemudian terjemahannya, kemudian sama-sama kita fahamkan penerangan yang dihuraikan oleh kitab ini, ya. Hadisnya yang berbunyi, an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masalu ma ba'asanillahu bihi minal huda wal ilm kamasalil ghaisil kasiri asaba ardan fakana minha ta'ifatun naqiyatun fabilatil ma'a fa'ambatatil kala'a wal ushubal kasir wa kanat minha ajadibu amsakatil ma' fanafa'allahu bihan nas fasharibu wasaqaw warazaqu wazara'u wa asaba minha ta'ifatan ukhra innama hiya ki'anun la tumsiku ma'a wa la tunbitu kala'a fadzalika masalu man faquha fi dini Allah ta'ala wa nafa'ahu ma ba'asani Allahu bihi fa'alima wa 'allam wa masalu man lam yarfa' bidzalik ra'san wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi. Al-Bukhari wa Muslim wa Nasa'i. Makna hadis dari Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu an, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bandingan apa yang Allah utuskan aku membawanya dari hidayah, petunjuk dan ilmu pengetahuan. Bandingan yang Nabi bawa, petunjuk dan hidayah dengan ilmu pengetahuan, adalah sama seperti hujan lebat yang menimpa bumi. Diibaratkan macam hujan lebat tu menimpa bumi. Jadi ilmu yang diberikan kepada Nabi untuk disampaikan kepada kita ni, ya, dimasalkan macam hujan lebat yang menimpa bumi. Maka terdapat sebahagian dari bumi itu tanah yang subur. Jadi sebahagian daripada bumi itu bila hujan turun, tanah tu subur yang menerimanya, ya, dan menyedut air hujan itu. Diterima air hujan tu, kemudian disedut air hujan tu, bumi tu, ya, subur tu, lalu menumbuhkan rumput dan tumbuh-tumbuhan yang baik. Jadi hujan tu maksudnya ilmu lah, ilmu yang hujan tu. Dibuat misalan, ya. Jadi turun kepada bumi yang subur, kemudian bumi itu menjedut airnya, kemudian dia menumbuhkan rumput dan tumbuh-tumbuhan yang banyak, ya, dan terdapat sebahagian daripadanya tanah-tanah yang keras. Ada juga, ya, tanah-tanah tu dia keras. Macam manusia kita ni ada juga yang cerdik, ada yang bodoh, begitulah. Berarti bumi begitulah, kan, dibuat tamsilnya tu. Yang keras yang hanya menampung air. Dia tak subur, dia hanya menampung air. Tidak hidup, tidak menyedutnya. Maka Allah menjadikan dia bermanfaat kepada manusia. Jadi dia manfaat juga kepada manusia, ya. Lalu mereka minum dan memberi minum, serta mereka menanam dan menjurus tanaman mereka. Ni, itu kan. Dan terdapat pula sebahagian daripadanya tanah-tanah yang lain. Tanah yang lain maksudnya bumi yang lain lah, tanah yang lain maksudnya manusia-manusia yang lain lah. Perbandingan dia contohnya, yang keadaannya hanyalah tanah yang rata, yang keras, yang tidak lekat air. Dia ni tak jenis, tak, dia bagi ilmu, tak masuk ilmu kat dia. Tak masuk ilmu tu kat dia, kan. Tak masuk, tak lekat. Kalau peribahasa kita ni, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, begitulah keadaannya, kan. Sedikit pun tak ada, dan tidak lekat air sedikit pun
dan tidak dapat menumbuhkan rumput. Tak bolehlah tumbuh rumput kan. Demikianlah bandingan orang yang mempunyai pahaman yang teliti dalam hukum-hukum, hukum-hukum agama Allah. Dimisalkan macam tu. Dan bandingan orang yang beroleh manfaat dari apa yang Allah utuskan aku membawanya, kata Nabi. Jadi aku bawa ilmu kan, aku bawa ni ilmu itu kepada manusia, jadi ada yang manusia dapat manfaatnya. Lalu dia mengetahuinya dan mengajarkannya kepada orang lain. Kemudian dia faham, dia tahu, kemudian dia gunakan ilmu itu untuk ajak orang lain. Dan juga bandingan orang yang tidak hiraukan langsung. Bandingan ni orang yang langsung tak hirau tadi, tak peduli langsung tentang ilmu Allah, tentang ilmu apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Katanya tak hirau langsung ilmu yang aku sampaikan. Maksudnya yang Nabi bawa itulah ilmu Islam lah, maksudnya ilmu agama itu, dan tidak mau pula menerima petunjuk, tak mau nak ikut, nak bagi petunjuk, nak bagi orang kata ni petunjuk lah, nak bagi petunjuk ajar supaya petunjuk Allah kan, supaya mengenali Allah yang aku utuskan membawanya. Maksudnya nak bagi petunjuk lah Allah, aku diutuskan membawanya. Jadi nak bagi petunjuk kepada supaya Nabi bawa tu ilmu itu untuk nak mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi perbandingan dibuat dalam hadis ini, perbandingan ujian, kita ibaratkan macam ilmu ataupun hidayah yang Allah bagi kepada Nabi untuk disampaikan kepada manusia. Kemudian bila turun hujan tu ke bumi, bumi tu ada berbagai-bagai jenis bumi, ada berbagai-bagai jenis manusia. Ada yang bumi tu yang subur, maksudnya orang yang baik lah, maksudnya orang yang ada fikiran, orang yang boleh berfikir dengan ilmu itu, kemudian ada juga tanah-tanah yang boleh katakan tak subur, taklah sesubur mana, tapi dia dapatlah manfaat daripada itu. Dia dapat gunakan semampu yang dia boleh gunakan, kan? Dan yang paling menyedihkan lagi itu bumi yang mana, ataupun kita katakan manusia yang ibaratkan bumi yang tak subur ni, yang kering, yang hanya boleh, yang kata tak terima langsung, maksudnya lalu begitu sahaja, tak sedikit pun lekat di bumi itu, lalu begitu saja, macam kita kata masuk telinga kanan keluar telinga kiri, kalau peribahasa kita begitu. Ini Allah Rasulullah SAW bagi perbandingan ilmu yang dibagikan kepada kita, kepada manusia, yang Allah suruh sampaikan kepada manusia itu. Jadi manusia itu ada dua golongan. Satu golongan yang terima ilmu itu dan digunakan manfaat untuk dia, dan satu golongan yang dia tak terima langsung, tolak semata-mata. Maksudnya ada yang menerima apa dia? Islam. Ada yang tolak kafir. Itulah istilahnya yang boleh kita mudah faham. Jadi dia menolak petunjuk Allah, dia kafir, dia tolak hidayah Allah. Kalau yang menerima ilmu Allah tu, mana terima ilmu Allah, mana dia menerima hidayah, dia menerima Islam itu. Jadi Islam itu jadi petunjuk kepada dia, menjadikan orang kata laluan kepada dia untuk dia hidup dan juga untuk dia mendapat orang kata balasan yang baik di hari akhirat. Okey, itu sebagai ringkas uraian yang kita dapat faham daripada makna hadis tadi. Jadi dalam perbicaraan hadis ini, dia kata hadis ini, hadis yang ke-25 ini menerangkan kelebihan orang yang mengambil dan memberi manfaat. Jadi orang yang mengambil dan memberi manfaat dengan ilmu agama. Jadi orang yang dapat ilmu itu kemudian dia memberi manfaat kepada dia. Dan orang yang sebaliknya, orang yang langsung tak guna langsung, tak ambil langsung, tak terima langsung lah kita katakan. Sebab itu dalam Islam ini, aset yang paling berharga untuk kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, jalan untuk kita nak beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu ilmu. Ilmu tu aset yang paling penting untuk jalan menuju ke arah kita nak beribadat dengan betul diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu penekanan dalam Islam tu ilmu. Yang kedua, aset untuk kita beramal di dunia untuk kita capai kebahagiaan di akhirat ialah harta. Jadi harta. Jadi maksudnya ilmu dengan harta. Sebab tu ada dalam hadis menyebutkan, lalu saya sebut hadis itu, bila mati seorang itu, maksudnya dia tak boleh beramal lagi lah. Kecuali dia boleh beramal dengan apa? Dengan harta dia sedekahkan. Kemudian dia beramal dengan ilmu dia, ilmu yang dia manfaatkan. Kemudian dia beramal dengan anak yang mendoakan dia walaupun anak dia dia matikan. Itu aset ibadat yang ada kepada manusia untuk manusia laksanakan
ya, dalam kehidupan di dunia ini bagi menyambung kehidupan di hari akhirat dengan penuh rasa kebahagiaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok huraiannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus untuk membawa jalan pimpinan dan petunjuk serta ilmu pengetahuan kepada manusia. Itu memang dah pasti, kita dah tahu. Apa yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam itu bukan semua orang terima, semua orang tak terima. Bila Nabi berdakwah, Nabi menyampaikan ilmu itu, ya, orang tak terima. Dan bukan semua menolaknya. Maksudnya taklah semua tu tolak. Ada yang terima, ada yang tolak. Untuk menjelaskan hal yang demikian, baginda membuat perbandingan yang bermaksud macam tadi itu. Perbandingan tu macam yang kita buat. Perbandingan di antara hujan ke bumi dengan ilmu yang Allah bagi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui wahyu Allah itu, dan disampaikan kepada manusia. Manusia itu diibaratkan macam bumi. Ya, ilmu itu diibaratkan macam hujan. Contoh. Kita tengok seterusnya. Jadi hati manusia dengan ilmu pengetahuan adalah ibarat bumi dengan air. Itu dia kata. Dia bagi contoh tadilah. Ibarat bumi dengan air. Ada sebahagian dari bumi yang tanahnya apabila ditimpa hujan, ia menyedutnya dan menumbuhkan tanaman yang berguna kepada makhluk-makhluk yang hidup. Demikian juga halnya hati manusia. Di hati manusia tu, manusia yang dalamnya ada hati itu, ada yang diantaranya yang menerima ilmu dan menghafaznya. Manusia tu yang ilmu, hafaznya, serta ia menerima kesan dan pengaruh ilmu itu. Jadi dia ada ilmu tu, dia hafaznya, kemudian dia amalnya, dia ada kesan pada diri dia. Sebab ilmu tu membimbing kita, kan? Ada kesan kepada diri dia. Lebih-lebih segi ilmu yang berkaitan dengan agama daripada Allah Subhanahu wa taala wahyu yang menjadikan dia beramal dengannya. Jadi dengan ilmu tu dia beramal dan mengajarnya kepada orang lain. Itu amalan lah. Maksudnya dia ada ilmu yang daripada Allah Subhanahu wa taala, kemudian sampaikan kepada Nabi balik, Nabi sampaikan kepada manusia untuk manfaat manusia, untuk diamal oleh manusia, dan juga mengajarkan kepada manusia. Jadi ada manusia yang terima, ada manusia yang tak terima, bergantung kepada hati orang itu, bergantung hati manusia itu. Hati, dia katakan hati manusia yang sedemikian ini adalah sebaik-baik hati yang berhak dipuji dan dihormati. Maksudnya hati yang diibaratkan macam kita katakan yang menerima, ya, yang menerima petunjuk, yang menerima ilmu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripada Allah Subhanahu wa taala itu, iaitu hati yang macam itu dia kata berhak dipuji, sangat dituntut. Itulah sepatutnya. Itulah sepatutnya ada hati yang macam itu yang dihormati. Adapun sebahagian dari bumi yang tanahnya apabila timpa hujan, dia akan menampung airnya saja, ya, dan memeliharanya dari merosak, daripada meresap hilang, dan dengan itu dapat digunakan untuk makhluk-makhluk yang lain. Dia tak masuk, ya, mungkin tak masuk dalam diri dia, hanya, ya, dia dapat manfaat untuk orang lain, ya, ilmu itu. Tetapi tanah itu sendiri tidak mendapat manfaat. Jadi mana kata dia tu tak dapat manfaat. Ada juga orang yang menyampaikan dia dapat ilmu, kan? Orang tu ambil ilmu daripada dia, tapi dia tak dapat. Maknanya dia tak menggunakan ilmu tu pada tempat yang dikehendaki daripadanya, dan tidak menumbuhkan tanaman. Ia hanya dapat menampung air untuk faedah makhluk yang memerlukannya. Demikian juga halnya hati manusia. Contoh macam itulah. Ada di antara yang menerima ilmu, pengetahuan dan menghafaznya, dan ada pula mengajarnya kepada orang lain. Dia terima, dia hafaz, dan ada juga dia sampaikan kepada orang lain. Ya, dia menyambut seruan yang Nabi kata balighu anni walau ayah. Ya, sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Jadi maksudnya kita ni merupakan da'i, ya, kita ni merupakan da'i, semua kita ni da'i, iaitu pendakwah, ya, setidak-tidaknya dakwah kepada diri kita dengan ilmu yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita melalui Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad panjangkan itu kepada kita yang Nabi sebut dalam hadis ini, dia kata. Tetapi dia kata ia sendiri tidak mendapat manfaat beramal dengannya. Dia sampai ilmu tapi dia tak dapat manfaat dengan ilmu tu.
Dia hanya menyampaikannya siapa, tapi kesan daripada diri dia tak ada. Kesan daripada diri dia tak ada. Maksudnya ada orang dapat ada ilmu tapi dia tak menggunakan ilmu tu untuk mengubah diri dia. Ya, dia tak mengubah diri dia. Ya, terkesan tu tak ada kepada dia, kan. Walaupun dia menyampaikan kepada orang, dia sampai kepada orang. Sepatutnya ada kesan untuk diri dia. Yang terbaiknya dia ada ilmu, kemudian dia menyampaikan ilmu itu, kemudian berkesan untuk diri dia, kan. Manusia yang hatinya demikian, kalau ia telah berbuat baik dari segi menghafaz dan menyampaikannya kepada orang lain, itu kira dia okey lah tu, maksudnya dia hafaz kemudian dia menyampaikan kepada orang lain, tapi tak berkesan bagi dia, tak mengubah diri dia. Maksudnya dari segi penghayatan tak ada. Kalau dululah kita kata penghayatan, ya, tahu benda tu haram, tahu benda tu makruh dan sebagainya, tapi penghayatan tu tak ada, kan. Kalau kita belajar dekat sekolah, tahulah benda ni haram, benda, ya, tapi tak buat benda itu, tak orang kata tak tersentuh, hidayah tak ada, tak sentuh di hati untuk nak mengamalkan, ya. Tutup aurat, saya sebut kan, tutup aurat di bawah lutut, kan. Tapi bila kita dah tahu hukumnya haram, tapi bila kita main bola kita pakai seluar pendek, kan. Itu mana kata penghayatan tak ada, kan. Tak masuk lagi lah penghayatan itu. Jadi ilmu tu dah ada, tapi maksudnya tak berkesan untuk diri dia. Jadi bagi nak berkesan untuk diri dia tu, bagaimana nak berkesan itu, maksudnya dia kena terus menghayati, terus belajar, terus menekankan ke arah untuk nak melaksanakan. Bukan hanya untuk dia nak sampaikan kepada orang saja, bahkan dia gunakan untuk diri dia, untuk mengubah diri dia. Sebab orang tu tak boleh ubah diri dia tanpa ada ilmu, ya. Dengan ilmu dia boleh ubah diri dia, ya. Daripada dia miskin dia boleh jadi kaya dengan sebab ilmu. Daripada dia orang kata tak berharta, dia boleh ada berharta, kan, sebab ilmu, kan. Jadi ilmu tu boleh mengubah dia. Tapi ilmu yang macam mana? Ilmu yang mengubah ke arah jalan yang tunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dia kata ia telah melakukan perkara yang buruk. Maksudnya dia ada ilmu, dia melakukan perkara buruk kerana ia tidak beramal dengannya, sedang tujuan beroleh ilmu ialah untuk beramal menurutnya. Jadi bila dapat ilmu tu, kita beramal untuk ilmu itu, ikhlaskan dengan ilmu yang kita amalkan itu. Jangan kita ada ilmu tapi kita tak ikhlas beramalnya. Contoh orang belajar accountant, ya, patutnya dia gunakanlah ilmu itu untuk kebenaran, kan. Tapi kadang-kadang dengan ilmu itu dia guna untuk penyelewengan. Jadi itu salah, kan. Maksudnya tak kena jalan yang ditentukan, kan. Mungkin ada ilmu, mungkin kita kata ilmu IT lah hari ni, ilmu IT, kan. Ilmu IT, saya pun tak faham sangat ilmu IT, kan. Jadi ada ilmu itu untuk senang dia akses macam-macam, untuk kemudahan dia, kita katakan. Tapi dia akses tu ke arah untuk, kita katakan, menimbulkan fitnah dan sebagainya. Ini maknanya tak kena pada jalannya. Itu bukan, itu yang dikatakan, maksudnya tak beramal ke arah untuk mendapat beramal dengan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila ilmu itu beramal untuk dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu yang dikatakan ilmu yang membimbing dia, ya, yang menunjuk ajarnya ke arah untuk mencapai keredaan Allah Subhanahu wa taala. Antaranya ada pula bumi yang tanahnya tidak beroleh faedah. Ni dia kata ini yang orang yang dari air dan tidak dapat menahannya serta tidak dapat menumbuhkan sebarang tanaman. Itu dia kata. Demikianlah hati, dia kata. Betul juga, beginilah juga hati, dia kata. Pula hati manusia ada di antaranya yang tidak dapat menerima ilmu pengetahuan, tak terima pengetahuan, dan dengan itu tidak dapat beramal dengannya. Bila dia tak ada ilmu, dia tak boleh beramal dengannya. Dia tak tahu apa nak buat, kan? Ilmu tu yang boleh membimbing dia ke arah bagaimana dia nak beramal dengan betul, dengan baik. Hati manusia yang demikian keadaannya, dia kata, adalah sejahat-jahat hati. Jadi kita na'udzubillah min zalik lah, tak maulah yang macam itu, kan? Sebab kita dituntut. Waktu dalam hadis yang lain dia kata talabul ilmi faridatun. Tuntut ilmu tu wajib. Mai tak tuntut berdosa. Tuntut itu dapat pahala. Sebab tu kaedah duduk dalam majlis ilmu tu dapat pahala.
kaedah kita duduk dalam majlis ilmu ni dapat pahala. Kita duduk ilmu ni dah kita dapat pahala. Dengar ilmu kita dapat pahala. Macam kita sembahyang sunat jugalah. Ada hadis mengatakan sembahyang sunat beberapa rakaat, beribu-ribu rakaat, ya. 1000 rakaat sembahyang sunat tak sama dengan duduk dalam majlis ilmu yang macam kita duduk. Kan? Jadi kita sembahyang sunat 1 jam tak sembahyang sunat, berapa dapat rakaatnya? Kan? 1000 rakaat, kan? Tak dapat, kan? Duduk dalam majlis ilmu ni kita duduk dengar saja. Maksudnya di sana kalau Allah nak bagi hidayah kepada kita, dengan ilmu itu dapat sebagai amal ibadat kepada kita, dapat pahala banyak. Sebab dia wajib ni duduk dapat pahala, tak duduk tak dapat pahala lah, kan? Bahkan kalau ilmu-ilmu yang tertentu dia jadi berdosa. Macam ilmu agama ni, ya, ilmu agama ni berdosa kalau kita tak tuntut, tak mau duduk dalam majlis ilmu agama, kan? Okey. Jadi na'udzubillah, kita minta simpanglah, alhamdulillah, ya. Jadi kalau kita lagi segi kesenangan, kemudahan, orang kata keadaan di negeri kita ataupun di negara kita keseluruhannya hari ini, maksudnya tidak ada penghalang ke arah untuk kita nak mendapatkan ilmu. Bagai-bagai macam cara ada. Sampai enactment, kita katakan undang-undang negara pun, maksudnya kalau adalah ibu bapa yang menyekat, ya, anak-anaknya tu masuk belajar, maka ibu bapa tu boleh diambil tindakan undang-undang, begitu sekali penekanan ilmu. Jadi sesuai, ya, mana kita sesuai lah. Negara kita ni dikatakan negara Islam sebab mengamalkan tuntutan itu. Maksudnya kanak-kanak sampai umur sekian-sekian kita kena hantar dia ke sekolah, ya. Jadi kalau kita dapat titipkan kepada anak-anak kita, dia tak pergi sekolah, dia ponting, tu berdosa, kan? Berdosa. Macam dia tak semayang jugalah, kan? Begitu kaedahnya. Tapi tak sampailah mafhumnya macam itu. Maksudnya dia nak faham, dia budak lagi, kan? Tapi kita kena beri didikan begitu. Masalah ponting sekolah kalau dikaitkan dengan kelas agama lah kita katakan, kan? Kalau kelas-kelas lain begitu jugalah istilahnya, kan? Jadi kalau dah habis sekolah sampai ke universiti, habis ke universiti sampai ke macam-macam lah, ilmu sangat tinggi, ya. Sampai dah tak belajar dah pension dah pun, maksudnya kerajaan bagi ruang lagi untuk dengar kuliah di masjid-masjid, di surau-surau. Ilmu tu tujuan apa? Tujuannya nak membimbing rakyat dia, umat dia, supaya berada dalam keadaan selamat. Bukan hanya selamat hidup di dunia, ya, dengan kemakmuran dunia yang dia dapat, tapi dia nak juga kehidupan di hari akhirat. Berdasarkan kemakmuran yang dia dapat tu, ilmu yang dia dapat tu, dia manfaatkan untuk jalan sebagai jambatan untuk dia sampai kepada hari akhirat, kan? Jadi bagaimana negara yang berperang, negara yang tak cukup makan, kita katakan, ya, tak fikir pasal ilmu ni, tak fikir pasal Tuhan ni, duk fikir pasal nak makan dia, duk fikir pakai nak survive, nak hidup je ni. Kalau aku tak perang, aku mati, dia kata, kan? Jadi itu keadaannya. Tapi kita alhamdulillah lah, negara kita, kan, seteruk mana pun, ya, kita katakan ekonominya merosot dan sebagainya pun, masih kita boleh beribadat lagi di masjid, masih lagi kita hidup dalam keadaan yang tenang. Itu merupakan satu nikmat yang Allah bagi kepada kita. Mana nak jaga iman kita dan Islam kita, nak jaga iman kita yang dah ada dalam diri kita, nak jaga Islam kita supaya dapat kita amalkan. Jadi negara dalam keadaan aman, boleh kita laksanakan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pemimpin-pemimpinnya pula dibagi ilmu yang tinggi supaya dapat mengurus kehidupan rakyatnya dengan baik. Itulah dikatakan ilmu tadi, ya. Lebih-lebih lagi berkaitan dengan ilmu agama, supaya menuju jalan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, jalan apa? Jalan hasanah di dunia, kebaikan di dunia, dan jalan kebaikan di hari akhirat. Itulah jalan yang kita perlu cari. Jadi nak dapat jalan itu, maksudnya dia bukan boleh dapat begitu saja. Dia kena dapat dengan ilmu. Sebab itu bila nak akhirat, nak dunia, nak hidup kat dunia, kena ada ilmu dunia. Ya, man arada dunya fa alaihi bil ilm. Nak hidup di akhirat juga sebagai ilmu ni, ya, sebab ada lagi satu dunia lain, iaitu dunia akhirat, yang perlu kita juga bersedia ke arah untuk hidup di sana. Kalau dekat dunia ni kita perlu menyediakan ke arah untuk kita bagaimana nak hidup di dunia ni supaya kita senang dan sebagainya. Duitlah kita cari. Kalau di hari akhir duit tak laku. Yang laku ialah
pahala yang kita buat di dunia ini. Itu sebagai aset, sebagai harta kita untuk keselamatan kita di sana. Maka kita amalkanlah seperti mana disebut dalam hadis Nabi kata ini. Jadi amalkan ilmu itu untuk supaya kamu betul dia kata, ada hadis kata ad-dunya mazratul akhirah. Dunia ni ladang untuk akhirat. Kita buat dekat dunia ni dengan ilmu yang ada kepada kita, manfaatnya kita dapat untuk keselamatan kita di hari akhirat. Maksudnya untuk aset kita di hari akhirat. Bila kita susah, kita dapat. Ini dia yang boleh membantu kita di hari akhirat. Yang lain tak boleh. Ya, hanya pahala amal yang kita lakukan di dunia ini saja yang diistilahkan sebagai pahala. Pahala itu maksudnya dikaitkan dengan ilmu tadi. Ilmu. Ya, ilmu itu aset yang berharga. Baik itu orang yang ada ilmu diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah angkat derajat dia. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum ilmu darajat. Maksudnya Allah angkat daripada kalangan kamu, maksudnya mereka siapa dia? Itu mereka yang ada ilmu. Derajat mereka itu ditinggikan. Maksudnya itu orang yang berilmu dengan orang yang tak berilmu jauh beza. Ya, jauh sangat beza orang yang. Maka sebab itu orang yang berilmu tu tahapnya adalah khalifah. Sebab itu manusia ni khalifah. Sebab apa? Ada ilmu, ada akal, maka khalifah. Ya, haiwan natik ada akal yang memiliki ilmu yang tinggi dan dapat menguruskan alam ini. Maka khalifah yang boleh menguruskan alam ini ialah manusia. Yang mana? Manusia yang berdasarkan kepada ilmu agama dan juga ilmu-ilmu yang lain dunia, ilmu nak hidup di dunia. Ya. Baik, ya. Jadi kesimpulannya hati manusialah yang wajib dibaiki supaya senang menerima apa yang telah dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kena hati kita lah. Maksudnya kita kena sentiasa dekat ya dengan Allah Subhanahu, dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita nak dekat? Maka kita kena kenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, selalu menyebut namanya. Bila kita nak suka orang itu kita sebut namanya. Selalu idolakan apa yang dilakukan. Kita katakan begitu. Kan? Maka sebab dia kata aset yang paling berharga dalam kehidupan kita ini ialah ilmu, ya. Ulama-ulama banyak menjelaskan bahawa dia buat perbandingan ilmu dengan harta. Ilmu dengan harta, kan? Perbandingan ilmu harta. Kalau kita nak dua lah, ilmu pun harta pun kita nak, betul juga. Allah Subhanahu Taala bagi manusia tu ilmu kalau ada harta, tapi tak manfaat juga. Harta dia habis gitu juga. Kalau dia ada harta tak ada ilmu pun gitu juga. Jadi kedua-dua kena ada. Maksudnya ilmu kena ada, harta pun kena ada. Tapi yang lebih utama kali maknanya ada juga perbandingan. Mana yang lebih baik antara kedua ini? Yang mana yang kita rasionalnya yang lebih baik? Ulama menjelaskan, mengatakan ada perbandingan yang mengatakan ilmu ni pusaka anbiya, ilmu ni warasul anbiya. Ya, maksudnya ulama warasatul anbiya. Ya, ulama ni orang yang ada ilmu yang berkaitan dengan agama, itu pewaris nabi. Itu ilmu, dia kata al ulama warasatul anbiya. Ni harta. Ya, maksudnya ilmu tu ialah harta, pusaka Nabi SAW. Sebab Nabi itu berilmu. Ilmu apa yang mana? Ilmu dia ialah Al-Quran, iaitu wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu yang orang kata tulen lah, ya, pure daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi harta pula macam mana? Harta ialah pusaka Qarun. Apa jadi kepada Qarun? Dengan cerita Qarun kan? Cerita Qarun, apa jadi kepada Qarun? Binasa Qarun dengan harta dia. Kan? Dengan harta dia binasa. Tapi al-ulama ni maksudnya orang yang ada ilmu, yang ilmu tu berkaitan dengan Nabi, yang mewariskan Nabi ni, maksudnya hartanya tersusun, berlaku adil dalam melaksanakan harta. Itu dia kata ilmu apa? Ilmu yang berkaitan dengan pembahagian harta. Ya, yang sebagainya ada di sana disebutkan. Ya. Kemudian yang kedua dia kata ada perbandingan yang mengatakan ilmu tu dia jaga kita. Ilmu tu bermanfaat kepada kita. Ya, tapi harta kita kena jaga dia. Ya, ilmu tu dia jaga kita. Kalau kita gunakan ilmu tu dengan baik, dia akan jaga kita. Dia akan menyelamatkan, bagi panduan kepada petunjuk kepada kita. Tapi harta kita kena jaga dia. Bukan dia jaga kita. Kita kena jaga dia.
Kalau orang ada harta banyak lah kan, kita katakan lembu banyak dan sebagainya, nak kena jaga, ya. Kadang-kadang tak tidur malam kerana nak jaga lembu kan, nak jaga harta kan. Contohnya lah kita katakan, bagaimana seorang sahabat Nabi, ya, dia minta Nabi kan, dia kata dia bagilah dia ni kaya sikit, dia kata. Jadi Nabi dia bela kambing lah, dia bela kambing kan, doakan dia supaya dia ni bagi orang membiak kambingnya. Bila kambingnya tu makin biak-biak, dia dah jarang datang berjemaah kat masjid dah, sebab sibuk dengan kambing dia. Kemudian bukan sekat berjemaah di masjid, hari Jumaat pun dah tak datang lagi dah, kita katakan. Seminggu sekali je Jumaat kan, begitu. Kenapa? Sibuk menguruskan harta, nak jaga harta, tak sempat nak melaksanakan ibadat ataupun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nak menjaga hubungan dengan Allah tu tak sempat dah. Dia lebih rela jaga harta dia. Mungkin ni kita tengok, kita boleh buat perumpamaan sendirilah kan, keadaan ini. Kemudian ni kita lagi apa dah? Ilmu banyak. Mana kata kawan, kita ada ilmu ni, kita banyak pergaulan kita, ya. Kalau kita ada harta, musuh banyak, ya, musuh banyak. Orang nak curi lah, orang macam-macam lah, orang nak scam ke hari ni macam-macam kan. Kalau kita harta banyak kan. Tapi kalau kita ada ilmu, maksudnya kita ada kawan banyak, sebab kita sampaikan ilmu, ya. Kawan banyak, kawan tu. Tapi kalau kita ada harta, ya, harta ni akan, ya, kita membanyakkan seteru kita, ya. Lebih-lebih lagi dalam pembahagian harta itu tak kena kepada tempatnya, tak berlaku adil. Kita patut dapat harta banyak ini, dan banyak itu yang kita dapat itu bukan semua untuk kita, tapi ada juga untuk orang lain, untuk anak yatim, untuk isteri sebagai nafkah, untuk anak sebagai nafkah, tapi kita seorang je kan. Jadi mana kata pengurusan harta kerana ilmu tak ada tadi, jadikan dia zalim, seorang yang zalim. Ada harta bersifat zalim kerana tak ada ilmu bagaimana nak menguruskan harta supaya berjalan dengan baik. Kemudian yang keempat, perbandingan yang dia kata, ilmu ni memberi manfaat, ya. Dia kata memberi manfaat, ya, dan dia tak hilang, ya, dia tak hilang. Harta ni dia hilang, dia boleh hilang, ilmu tak hilang. Makin kita bagi, makin bertambah. Macam orang sedekah lah kan, kita kan, dia sedekah dia tambah, Allah tambah ada lagi. Ilmu begitu, dia tak akan hilang daripada kita. Kita tak payahlah kedekut ilmu. Kadang-kadang ada orang kedekut ilmu kan. Dulu masa masak-masak dulu, ingat masa isteri saya, ada orang dia minta resipi nak masak kan. Oh tak boleh ni, tak boleh, nanti kedekut ilmu kan, tak boleh kan. Sedangkan kita boleh bagi resipi je, kadang-kadang masak, kadang-kadang ada resipi cantik pun masak tak sedap juga kan. Sebab sedap masak itu, walau dengan resipi yang cantik itu, siapa yang tentu sedap itu? Bukan kita yang menentu sedap tu, kita hanya boleh mengatur, menyusun atur je, sedapnya begini, campur garam sikit, gini kan. Tapi yang menyedapkan itu ya Allah Subhanahu Wa Taala kan. Allah yang menyedapkan. Betul, orang yang ada ambil sharing resipi bukan main, panjang kan. Oh, tengok berapa minit dia buat. Tak juga. Sampai orang kata, ni tangan kau tak jadilah, kita kan. Contohnya begitulah kita katakan. Macam mak kita masak kat rumah, kita katakan, dia campak aja, masak campak aja. Sedap pula kita makan. Sebab apa? Sebab Allah bagi sedap tu. Allah yang menjadikan sedap tu kan. Itu kuasa Allah lah kan. Jadi ilmu tu dia kata, maksudnya ilmu tu dia makna kata dia, ya, bermanfaat untuk kita, ya. Dia tak hilang, ya, dia tak akan hilang daripada kita. Tapi harta boleh hilang dalam masa sekejap, ya, harta tu boleh hilang, ya. Dahlah kita kena jaga dia. Kemudian dalam duk jaga-jaga pun boleh hilang pula. Itu perbandingan kita akan dibuatkan. Kemudian dia kata ilmu tu maksudnya menyebabkan nama kita ni mulia, ya. Bila orang ada ilmu ni akan diangkat derajatnya, mulialah dia, ya. Tapi harta ni maksudnya kadang-kadang boleh merosakkan kita, ya, dengan harta ni kan. Tapi ilmu lah, maknanya ilmu yang boleh kita katakan memuliakan kita. Harta ni kalau salah guna boleh kita katakan merosakkan kita. Itu berbandingan yang dia buat kan. Dan banyak lagi contohnya, ya. Apa lagi disebut dekat sini,
dikaitkan tadi dia kata ilmu tu menjaga kemuliaan, tapi bila harta tu dia kata dia akan sampai peringkat dia kata misalnya menyeru ke arah apa, ke arah kecelakaan. Bakhil contohnya, bakhil, dia banyak harta dia bakhil, kecelakaan dan sebagainya, kan. Okey, seterusnya dia katakan lagi ilmu itu ya dapat juga dikatakan maksudnya tak dia ilmu macam tadi dia kata ilmu tu tak payah kita nak jaga dia daripada dicuri, macam yang tak payah kita jaga dicuri. Tapi kalau harta tu kita nak jaga dia daripada dicuri, kita kena jaga dia daripada dicuri, kan. Punya ilmu pula dia kata memberi syafaat kepada kita di hari akhirat. Ilmu tu memberi syafaat kepada kita, ya, membantu kita, ya. Tapi harta dia kata akan dihisap kita pada hari akhirat. Harta itu akan dihisapkan kita di hari kiamat, bagaimana kita melaksanakan harta. Itu juga ilmu tidak binasa, tapi harta akan binasa. Ilmu tu tak binasa, harta akan binasa. Itu juga ilmu tu orang kata menerangkan hati, ya. Tapi harta tu kadang-kadang boleh mengeraskan hati kita. Ilmu tu boleh orang kata memberi penerangan kepada hati kita, tapi harta yang akhir sekali dikatakan bahawa ilmu itu boleh menambahkan ketakwaan kita, kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi harta itu boleh menjadikan kita mendakwa, ataupun boleh menjadikan kita ni orang kata megah begitu, megah dengan harta itu, dengan harta itu, kita menolak ketuhanan. Harta itu boleh mendakwa kepada mendakwa ketuhanan maksudnya, kan. Tapi dari segi ilmu maksudnya boleh mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey, ya, itulah hadis pada malam ini yang dapat kita bincangkan berkaitan dengan Nabi kata ilmu tu ibaratkan macam hujan yang turun, kemudian turun ke bumi itu ibaratkan macam manusia, kan. Jadi manusia ni ada berbagai jenis. Jadi yang dua pilihan, maksudnya ilmu ada bumi yang subur, ada bumi yang tak subur. Manusia begitu juga, ada manusia yang terima, ada manusia yang tak terima. Jadi maksudnya kita nak jadi macam mana? Kita nak jadi manusia yang terima. Yang terima yang ada pendirian 4 yang saya sebutkan hari itu. Ya, sebelum ini kan ada 4 pendirian. Ya, 4 pendirian dia. Pendirian yang berkaitan dengan ilmu. Ni nak duduk kat mana? Ya, dia nak berilmu ke, ataupun dia nak menjadi orang yang menuntut ilmu ke, ataupun dia nak mendengar ilmu ke, ataupun dia nak suka saja kepada yang 3 tadi itu, kan. Itu pun sudah cukup. Jangan dia langsung tak ada. Ini jadi orang yang kelima. Jadi maksudnya di sini jangan jadi orang yang kelima. Jadilah orang yang sekurang-kurangnya 4 di atas tadi itu. Dia berilmu, dia tuntut ilmu, kemudian kalau dia tak ada ilmu, dia belajar ilmu, ya. Dia jadi orang yang alim dia kena jadi alim lah. Kalau tak dia alim, dia mengajar, kemudian ataupun dia menuntut ilmu. Sebab dia tak alim, dia menuntut ilmu, lepas tu dia suka kepada ilmu, cukuplah dia suka kepada orang yang ada ilmu, suka kepada berkawan dengan orang yang ada ilmu, kan. Jadi baiklah dia keadaan itu, ya. Kemudian ataupun kalau dia tak suka kepada tiga tadi, dia jadi orang yang apa istilahnya, orang yang suka kepada 3 tadi lah, maksudnya itu saja, kan. Jangan jadi orang yang kelima. Di sini maksudnya jangan jadi bumi yang mana yang tak terima hujan itu, tak ada manfaat langsung untuk dia, kan. Jadi jadilah manusia yang menerima ilmu yang memberi manfaat. Itu ilmun yuntafa'u bih, ilmu yang memberi manfaat kepadanya. Istilah dalam syarat itu ilmun bila amalin kasajaratin bila samarin. Ilmu bila tak orang kata ilmu bila amalin, tidak diamal, macam pokok yang tak ada buah. Kasaratin bila samarin, maksudnya ilmu tak diamal, dia ada ilmu, kan, tapi dia tak amal, macam pokok tak ada buah lah, macam tu, tak guna lah pokok itu, tebang je lah istilahnya kalau kita lah pokok, kan. Kalau manusia, mana kita tak ada apa lah, kosong lah hidupnya itu, dunia dan akhirat. Jadi kita kena ada ilmu, kemudian amal dengan ilmu itu, supaya kita mendapat kesenangan dunia dan juga kesenangan hari akhirat. Jadi saya berhenti setakat itu. Mudah-mudahan, ya, dapat kita
meletakkan diri kita dalam keadaan untuk kita menerima ilmu, ya, lebih-lebih menerima ilmu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Banyaklah baca-baca hadis yang berkaitan dengan Rasulullah sallam, kan. Jadi kerana kita ni, mudah-mudahan kita ni akan jadi orang yang berilmu, di mana orang yang berilmu ni dikatakan al ulama warasatul anbiya. Ulama itu ialah pewaris kepada nabi-nabi. Dan nabi itu nabi yang baiklah, pewaris kepada nabi ni kita kena jadi. Kalau kita bukan ulama, kita kena ikut ulama lah, sebab ulama itu pewaris kepada nabi, ikut kepada orang yang berilmu. Jadi sebenarnya setakat itu, mudah-mudahan kita dapat manfaat daripadanya. Aku qali hadza wa astaghfirullah azim billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas shalihin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa yaqinan shadiqan wa dinan qayyiman wa rizqan amalan salihan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.